Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Ifa dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kini, sebuah lagi syarikat telekomunikasi baru telah hadir ke pasaran tempatan iaitu Yudu. Beroperasi di bawah rangkaian Celcom, ia menawarkan kemudahan untuk pengguna menetapkan pilihan pelan yang diinginkan dan membayar terus menggunakan kad kredit atau debit. Pengguna yang berminat boleh membuat tempahan untuk kad SIM card Yudu ini dengan memuat turun aplikasi Android atau iOS hari ini. Dengan pelancaran Samsung Galaxy S9 yang semakin dekat, kini gambar yang diperkatakan sebagai peranti berkenaan telah pun tertiris memperlihatkan rekaan nir bingkai dan memberikan petanda seperti menawarkan dua kamera hadapan. Pihak berkuasa kini telah mengeluarkan arahan di mana memerlukan bateri sekunder seperti power bank dan sebagainya perlu mempunyai pengesahan SIRIM sebelum dipasarkan bermula 1 Februari kelak. Dan akhir sekali, kini desas-desus baru hadir mengatakan Xiaomi mungkin melancarkan Redmi 5 dan Redmi 5 Plus di Malaysia seawal 7 Februari kelak. Jadi, sekian sahaja rangkuman secara ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Jumpa lagi dalam rangkuman Aman 24. Saya Ifa untuk Aman. See you!